Assalamualaikum bersama saya Muhammad Syari Zamawang dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 13 September 2021. Penguatkuasaan peraturan yang mewajibkan pekerja dan pelanggan lengkap dua dos vaksinasi bagi sektor perdagangan dan pengedaran termasuk restoran dan pasaraya dianjakkan sehingga 21 September ini. Sebelum ini peraturan tersebut diumum berkuat kuasa bermula 15 September. Menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima masih di Manjun, perubahan tarikh pelaksanaannya adalah disebabkan tahap vaksinasi di Sabah ketika ini hanya mencapai 52% berbanding sasaran 60%. Sementara itu, susulan kelewatan penerimaan vaksin dos kedua khususnya bagi jenis AstraZeneca, majikan dibenarkan untuk memohon pengecualian sementara kepada pekerja terlibat. Permohonan hendaklah dikemukakan kepada pihak berkuasa tempatan dengan menyenaraikan nama kaki tangan yang terlibat, tarikh pengambilan dos pertama dan jadual tarikh pengambilan dos kedua. Dalam kenyataan sama, Datu Masidi memaklumkan satu lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD iaitu Perumahan IOI Plantations Unico Oil Mill Sendirian Berhad segama di Lah Datu bermula esok hingga 27 September. Manakala tiga lokaliti di tamatkan PKPD hari ini iaitu Taman Megah Jaya dan Kampung Bukit Gemuk di Tawau dan Kampung Nasakot di Ranau. Beralih kepada perkembangan COVID-19 di Sabah. 84 kematian dicatatkan semalam melibatkan 16 daerah iaitu angka tertinggi direkodkan setakat ini. Sementara itu jumlah kes sembuh direkodkan sebanyak 1,950 mengatasi jumlah kes baharu 1,717 kes. Kita ikuti statistik terkini kes COVID-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Pusat pemberian vaksin PPV daerah Beaufort mendahului daerah lain di Sabah mencapai 100% pelaksanaan suntikan vaksinasi melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK sejak Mac lalu. Suntikan yang dilaksana Pejabat Kesihatan Kawasan Beaufort melalui PPV berpusat serta program outreach melibatkan lebih 100,000 penduduk. Ketua Penyelaras PPB Buffett, Dr. Rizwan Roger Bigula berkata kejayaan tersebut tidak akan tercapai tanpa kerjasama padu agensi terlibat serta masyarakat daerah Buffett yang memberi komitmen sepenuhnya. Kita sudah completed lah, tapi kita akan sapu saki baki melalui program outreach. And then uh, dalam masa terdekat ni kita akan bermula yang 17 tahun ke bawah lah. Beliau ditemui RTM dalam program Outreach Kampung Suasa Beaufort. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Lumadan, Ruslan Muharam memuji usaha berterusan KKM yang sentiasa mencari inisiatif agar rakyat di daerah ini menerima suntikan vaksin sepenuhnya. Ini termasuklah kepada golongan remaja. Kami di peringkat wakil rakyat sedang mengumpul nama-nama yang di bawah umur 17 tahun ke bawah pesanan kita kepada anak-anak sekolah lah dan insyaallah senarai-senarai ini sedang kita dapat perulihi melalui JPKK kawasan masing-masing. Program vaksinasi kategori bawah 17 tahun untuk daerah Beaufort dijadual pada minggu depan. Pejabat Unit Pembangunan Masyarakat UPPM Dewan Undangan Negeri Dun Sekong akan menggerakkan jentrelnya untuk memberi penerangan kepada penduduk di kawasan berkenaan berhubung kepentingan suntikan vaksin yang diberikan secara percuma oleh kerajaan. Ia susulan lebih 2000 masyarakat di kawasan berkenaan menolak untuk menerima suntikan vaksin. Menurut pegawai pembangunan masyarakat PPM Dun Sekong Hazuliza Madani program dilaksana dengan kerjasama sukarelawan badan keagamaan dan pertubuhan bukan kerajaan untuk keseluruhan zon zon Dun N53 Sekong ini yang telah mengambil vaksin adalah sebanyak 18,000 lebih dan kita masih lagi ada lebih kurang 2,000 lebih penduduk yang menolak vaksin. Jadi saya mengharapkan orang-orang di kawasan Dun N53 Sekong kita perlu cakna cakna mengenai vaksin ini. Beliau ditemui RTM ketika program outreach vaksinasi Zon Kepulauan Dun Sekong di Sekolah Kebangsaan Pulau Sanghai di Batu Sapi Sandakan. Sementara itu, penyelaras program outreach Zulfian Omra memberitahu program yang mula dilaksanakan sejak penghujung Jun lalu mendapat sambutan dan kerjasama baik penduduk Kepulauan di dua Dun melibatkan Sukau dan Sekong. Cuma mungkin ada sebilangan kecil lah yang mungkin ada masalah kesihatan Uh, tidak dapatlah untuk mengambil vaksin. Tapi overall keseluruhan kerjasama daripada penduduk pulau untuk program outreach ini, Alhamdulillah dapat sambutan yang menggalakkan. Kerjasama daripada masyarakat memang sangat memberangsangkan lah. Uh, memang orang uh, sudah siap berkumpul dengan awal, so kita boleh run dengan sekali jalan saja. Hasil diberikan usaha daripada pelbagai pihak lah, daripada maritim, MOVEC, polis, eskom uh, dan juga pemimpin masyarakat. Kamu jangan takut saya sendiri dapatkan jus pertama. Untuk jus pertama saya bilang, kamu jangan takut. Sebab ini barang membawa kita punya mudik kuat. Sebab keselamatan kita juga. Program Outreach Vaksinasi di Pulau Sanghai merupakan program ke-16 daripada 21 buah pulau yang disasarkan pelaksanaannya oleh CITF Sandakan. Sehingga kini lebih 3,000 dos vaksin telah diberikan kepada penduduk yang mendiami kawasan kepulauan dalam Dun Sekong. Undit Pemimpin Pembangunan Masyarakat UPPM menerusi Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung serta Ketua Kampung akan mengedarkan risalah mengandungi nombor telefon penting. Nombor penting itu termasuklah Balai Polis, Jemputan Boba dan Penjelamat Malaysia serta Hospital. Pengarahnya Datu Mat Bali Haji Musa berkata ia bagi memudahkan orang ramai segera menghubungi pihak berkaitan jika berlaku kecemasan mahupun bencana alam sekaligus mengelak kejadian lebih buruk berlaku saya akan mengadakan satu mesyuarat melalui zoom lah zoom meeting dengan semua pimpinan eh, UPPM ini di di 77 kawasan supaya mereka juga peka dengan masalah ini maksudnya untuk mendapatkan segi maklumatlah berkenaan dengan nombor telefon dan sebagainya dan juga mungkin maklumat maklumat lain yang perlu kita kongsi sama untuk kebaikan eh, rakyat keseluruhannya Datuk Mat Bali menyatakan demikian kepada RTM di Buford bagi mengulas saranan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor agar orang ramai menyimpan nombor telefon penting. Ia susulan kejadian kebakaran di Taman Hungap Penampang yang mengorbankan empat beranak. Pemilik haiwan ternakan di daerah Tambunan diberi tempoh sehingga 1 Disember depan untuk mengambil tindakan mengurung atau memelihara ternakan mereka di tempat sewajarnya yang ditetapkan oleh pemilik. Jika enggan, pemilik ternakan akan dikenakan tindakan termasuk denda RM500 bagi seekor haiwan. Pegawai Daerah Tambunan Jumain Abdul Ghani menegaskan pemilik tidak sepatutnya membiarkan haiwan peliharaan berkeliaran di jalan raya sehingga mengganggu lalu lintas selain mengotorkan jalan raya dan kawasan perkampungan dengan najis ternakan. Kita telah memutuskan akan membina paun ataupun kelong di peringkat kampung untuk menempatkan binatang ternakan yang disita untuk dikesan siapa pemilik dia. Dan kita juga telah memutuskan denda sebanyak RM500 satu ekor binatang ternakan tak kira lembu ataupun kerbau yang ditangkap ataupun disita di kelong berkenaan. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa berkenaan di Tambunan. Jemain berharap pemilik tenakan memberi komitmen sepenuhnya dengan mematuhi peraturan dan undang-undang yang ditetapkan demi keselamatan dan kesejahteraan pengguna di daerah ini. Penduduk Keningau menyambut baik arahan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah (JPBD) yang menetapkan hanya individu yang lengkap dua dos vaksin COVID-19 dibenarkan berurusan di pejabat-pejabat kerajaan di daerah berkenaan. Ketika ditemui RTM di Keningau penduduk daerah ini yakin arahan berkenaan demi kebaikan bersama untuk mengurangkan risiko jangkitan sekaligus membendung penularan COVID-19 kita lebih selesa lah, uh, melakukan aktiviti harian sekiranya uh, sudah komplit dua dos dan dia macam bagi kita keyakinan untuk berurusan atau berkomunikasi dengan persekitaran kita lah. Saya sangat bersetuju untuk mewajibkan bagi sesiapa yang melengkap dua dos sahaja untuk dimenangkan berurusan di pejabat-pejabat kerajaan bagi memutuskan rantaian COVID-19. Ini bagi menggalakkan kita untuk mendapatkan COVID, mendapatkan vaksin. Baguslah untuk apa ni? Dua dos vaksin hanya dibenarkan ke kaunter kerajaan kerana untuk mengelakkan daripada berlaku lebih banyak jangkitan dan juga berlaku apa ni? penutupan di jabatan-jabatan lah. JPBD Keningau mengeluarkan ketetapan tersebut berkuat kuasa 8 September selaras pengumuman Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masih di Manjun 31 Ogos lalu. Selamat menyambut Hari Malaysia pada tahun 2021 dan harapan kita semoga pada tahun ini kita akan lebih kuat dan lebih bersatu padu untuk memerangi pandemik COVID-19. Dan kita juga mengharapkan supaya semua masyarakat di mana juga berada sentiasa mengekalkan semangat perpaduan. Selamat menyambut Hari Malaysia untuk semua. Dan amarlah kita sama-sama patuhi SOP di mana sahaja hendak kita pergi. Ambil vaksin dan sentiasa jaga keselamatan. Malaysia prihatin, kita jaga kita. Selamat Hari Malaysia. Yang paling penting sekali, kita harus menangkan situasi sekarang dengan terus mengekalkan SOP yang telah ditetapkan. Kita jaga kita. Malaysia prihatin. Selamat Hari Malaysia. Sekian berita pagi Sabah. Tiga hari lagi kita akan menyambut Hari Malaysia. Bersama-sama kibarkan jalur gemilang. Hashtag Malaysia #Menangbersama Hashtag Demi Negara. Hashtag Menang Bersama. Saya Muhammad Syarizam Awang. Salam hormat.